Assalamualaikum, nama saya Azman bin Mazmi. Saya dari sekolah SJKC Sinmin. Hari ini kita akan belajar tentang bulan penyucian jiwa. Apakah maksud puasa? Puasa ialah menahan diri daripada perkara-perkara yang membatalkan puasa. Bermula daripada terbit fajar hingga terbenam matahari disertai dengan niat. Okey, kita pergi dekat hukum puasa pula. Berdasarkan dalil di atas, diwajibkan bagi semua umat Islam yang mampu menunaikan puasa pada bulan Ramadan. Hari yang diharamkan berpuasa, hari Syak 30 Syakban, hari Raya Aidilfitri dan Aidiladha, hari Tashrik 11, 12 dan 13 Zulhijjah, hari Haid, hari Hid dan Nifas. Rukun puasa, niat tidak melakukan perkara yang membatalkan puasa. Niat puasa, nawaitu sauma ghadin an ada'in fardu syuhri ramadana hadihi sanati lillahi ta'ala. Maksudnya, saya niat berpuasa esok hari untuk menunaikan fardu di bulan Ramadan tahun ini kerana Allah Ta'ala.